Assalamualaikum, penonton yang kami hormati. Inilah keseruan kami belajar ngaji Iqra. Semoga persembahan ini dapat menghibur kalian semua. Jangan lupa like, share, dan subscriber. Wassalamualaikum, selamat menonton. Sini, dedenya. Nah, tanah. Nah, baba. Banana. Terus. Tuh ngaji. Ro sama Robaya. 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 Tabaro. Tabaro. Ya. Ro. Na. Na. Ya. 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 Na. Ya. Na. Ro. Ya. Ya. Nabaya. Nabaya. Ya. Da. Da. Ya. Da. Da. Na. Da. Na. Ya. Ya. Da. Ha. Ba. Ya, betul. Nazara. Ro. Ya. Ya. Da. Ya. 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 Terus. Azago. Sama A.
Mana sana'a? Sana'a. Ini ada dua kan? Ini ada tiga kan? Ininya. Iya. Ini ada tiga. Iya. Ya. Iya, betul. Sip. Sip deh, sip dulu.